ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وافضل الصلاه واتم التسليم على سيدنا محمد اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحد عُقَدَةً من لساني يفقه قولي وسدد, وسدد لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ألهمنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. وأفتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم. وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله بشكوك هدر الله سبحانه وتعالى لنا توفيق Uh, inayah daripadanya kita dapat sama-sama meneruskan lagi pengajian kita daripada Hashiyah Asyarqawi al Alhudhudi rahimahumallahu taala walil musannif Imam Sanusi ajma'in amin kita berhenti pada kalam hasyi kalau tak silapnya situlah thumma'lam eh uh, pada kalam muhashi summa'lam Okay. Bismillahirrahmanirrahim qala al muallif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fi amin thumma alama anna fi marja'i dhamiri fi qawlihi bi minhu ishkalan mashhura fi nadhir hadhihi al-ibarati tahwilahu kamu pada tempat rujuk dhamir Uh, ha, marja' dhamir pada kata uh, syarih bimashtuqa minhu dari apa yang diishtiqaqkan daripadanya jadi persoalan yang nak dibincangkan di sini pada dhamir hu tu kembali kepada kepada mana ha, kembali kepada mana jadi kita tengok sikitlah uh, ha, kat mana yang menjadi iskan dia dikata summa arrofa kullu wahidin min al aqsami thalathati minhu kemudian musannif dia ta'rifkan setiap satu daripada tiga-tiga bahagian hukum akal tu dengan apa yang diishtiqakkan daripadanya minhu minhu daripada nya apa tu ha jadi marja' dhamir pada hu tu kembali kepada kepada siapa ya okay. Jadi kata dia uh, maka daripada pada anna fi marja'id dhamir fi qawlihi bimashtuqa minhu tu iskalan mashhura itu berlaku ishkal yang masyhur uh, tu jadi isim anna muakhar eh uh, mashhura berlaku ishkal yang masyhur fi nadhiri hadhihi alibarah. ibarah pada seumpama ibarat ini. Ha, makna pada ibarat yang serupa dengan ni pun ha, berlaku iskal lah pada pada uh, kalam seumpamanya. Okey, jadi apa khulasahnya dia kata hasiluhu hasil khulasah daripada iskal itu ha, uh, annahu la yasihu an ya'uda 'ala al-mudhafi a'ni kull لأنه يقتضي أنه عرف كل واحد من الأمور الثلاثة بالشيء الذي اشتق منه كل واحد منها. يعني كنا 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 لا سكيني كنا بهي بحثياسكي. إذا كاتا حصل إشكالnya، bahwa tidak sah bahwa tidak sah bahwa kembali. Dhammi itu kepada mudhaf. Ada arrafa kull wahidin. Ah ha, minhu minhu ay minal kull. Jadi hu tu kembali, kembali kepada kalimah kull. Ah ha, tidak sah kita nak kembalikan dhammi bimashtuqa minhu tu hu tu kembali pada kull. Kenapa tidak sah? Li'annahu annahu yaqtadi annahu arrafa kull wahidin. Kerana dia memberi faham yang tadi memberi faham bahawa Musanih mentakrifkan setiap satu daripada ketiga-tiga perkara tadi, iaitu wajib, mustahil dan jais itu. Musanih mentakrifkan setiap satu daripada tiga-tiga itu bishayilladhi dengan yang diistiqamkan bishayilladhi istiqam min kulli minha dengan yang diishtiqahkan daripada setiap satu daripada tiga-tiga itu juga. Ha, jadi bagaimana? Ha, maka fayal zamu tafriq. Fayal zamu alaih maka lazim di atas ini annahu arrafa al wujuba bimashtuqa minhu bahawa musannih mentakrifkan wujub dengan yang diishtiqaq daripada kalimah wujub itu wa bimashtukka min al istihalah dan dengan apa yang diistiqaq daripada istihalah wa bimashtukka min al jawas dan dengan apa yang diistiqaq daripada jawas wa kadza al baqiyatu dan demikianlah juga bakinya ha, nampak tak tu ah ha, soal je nampak ke tidak apa yang musannih nak beritahu bismillahirrahmanirrahim Nampak dan apa tu. <laughs> Okey. Sekarang ni apabila musannaf kata uh, dia uh, annahu arrafa kull min al aqsami thalathati bimashtuqqa minhu. Dengan apa yang diisytiqaq daripadanya. Daripadanya daripada setiap satu. Ah, uh, tak. Jadi dia setiap satu tu dia ta'rifkan dengan apa yang diisytiqokkan daripadanya daripada tiap satu. Jadi, seakan-akan apa yang berlaku? Dia ta'rifkan wujud dengan apa? Wujud dia ta'rifkan uh, apa ni? Uh, lafaz ataupun kalimah wujud dengan al al wajib. Apa yang diisytiqokkan daripadanya? Daripada wujud wajib. Ha dan apa yang diistihkakkan daripada mustahil al mustahil dan juga al jaiz jadi takrif wujud ialah al wajib al mustahil al jaiz ha. kalau kalau buat gitu tu kalau orang cepat dia faham tu ha. <laughs> kalau al hadiku dia faham tak tu? Tengok. Kenapa? Sebab kerana domen minhu tu kembali pada kul. Maka kalau setiap satu dia ta'arifkan dengan kalimah yang diambil daripada setiap satu. Maka wujud ditakrifkan dengan setiap satu. Mana? Wujud mustahak dia ialah wajib. Lepas tu istihalah. Mustahak dia ialah mustahil jawas mustaknya ialah jaiz. Seakan-akan faham daripada zahir itu al-wujud itu takrifnya al-wajib al-mustahil al-jaiz. Begitulah wakadhal bakiyah. baqiyah. Apa takrif al-istihalah? Al-istihalah dia al-wajib al-mustahil dengan al-jaiz. Sebab apa? Kerana kita kata dhamir hu ni kembali kepada mudhaf. Kul. مكو؟ لازم <applause> أنه يقتضي أن يقتضي أنه عرف كل واحد من الأمور الثلاثة بالشيء الذي اشتق من كل، منه كا؟ من كل واحد منها. مَكَ Fayal zamu alaihi annahu arraf al wujuba bimashtuqa minhu wahwa al wajib, wabimashtuqa min al istihalah wahwa al mustahil, wabimashtuqa min al jawas wahwa jais. Itu wujud saja. Jadi dia mentakrifkan wujud itu dengan al wajib, al mustahil, al jais. Wakadal bakiyah dan demikianlah juga baki hak lain. Istihalah apa takrifnya? Istilah takrifnya al wajib, al mustahil, al jais al jawas apa ta'rifnya? al Jawas ta'rifnya al-wajib, al-mustahil, al-jaiz. Ha. Bukan ta'rif sebenar, ta'rif itu ikut ikut hak dalam kita lah. Cuma ta'rif itu kembali pada makna wajib, kembali pada makna mustahil, kembali, kembali pada makna jaiz. Ha. Boleh faham tak? Ta Jadi itu kalau Zahir melihat kepada kalau kita kembalikan Zahir bimashtuqa minhu ay minal kul uh, ha. maka faham Zahirnya begitu tapi betul ke tak? Oh, salah. Salah, betul-betul salah. bukan betul. Betul-betul salah. Sangat salah. Wa kadal baqiyah. Wa huwa batilun. Dan itu batil. Tak betul gitu. Ah, Okey. Okey, itu iskal dia. itu kalau kita ha, Anahu la yasihu an ya'uda alal mudhaf. Bahawa tidak sah dhamir itu kita kembalikan kepada mudhaf. يأتو كل واحد عرف كل واحد آه مضاف كل ولا على المضاف إليه يني جوغا أن, يعود على المضاف ولا أي ولا أن يعود على المضاف إليه تيدا صه جوغا ضمي مشتقة منه كَمْ كمبالي كبدر مضاف إليه أعني واحد Arrafa kulla wahidin. wahidin itu. Itu mudhafa ilaih. Tidak sah juga. Ha, uh, Dhammi itu kembali kepada lafah wahid. Min haithu huwa. Dari segi wahid itu ialah dia. Dia tu dia. Dia tu sebagai mudhaf. Mudhafa ilaih. Afwan. Uh, wahid itu tak sah kita kembalikan kepada mudhafu ilaih dari segi dia itu mudhafu ilaih Kenapa? Li'annahu yasirul makna Kerana jadilah makna ketika itu uh, Li'annahu yasirul makna uh, Li'annahu uh, Ada lam ke? Tengok li'annahu tak lah. uh, Thumma arafah uh, Okay Mana tadi? Uh, haithu huwa li'annahu yasirul ma'na li'annahu arrafa yasirul ma'na ha, kerana, kerana jadilah makna itu li'annahu arrafa kerana sesungguhnya musannif itu mentakrifkan kulla wahidin setiap sesuatu itu uh, bi syai'il ladzi dengan sesuatu yang ushtuqa minhu yang diishtiqaqkan daripadanya yakni daripada minhu ay min wahidin minhu ni kembali pada wahidin ni ha, kalau ada nuskah yang berbeza tolong bagi tahu eh. kalau ada nuskah yang berbeza tolong beritahu eh. tahu ha, sebab lafaz ni iskal sikit sini ha, kalau ada nuskah berbeza tolong maklumlah eh tapi boleh boleh mafhum je tu kerana li, li annahu yasiru makna annahu arrafa ko annahu arrafa kulla wahidin bi syai'il ladzi ushtuqqa minhu ay wahidin kerana jadilah ketika itu bahu musannih mentarikhkan setiap suatu dengan yang diistiqakkan daripadanya satu itu ha ai wahidin uh, kana ha arafa kull wahidin bishay' alladhi shtuqa minhu ai wahidin kana apa-apa saja wahidin kana ini maksud minhu uh, ai ayya wahidin ha ni bukan ai ni eh. ni sekarang ni ai bukan ai tafsiriah ni sekarang ni ai di sini bukan ai tafsiriah tengok bisyai alladhistu qaminhu wahidin kana ha. ataupun ayya. Minhu ay minhu i mean ha. ayy gitu kena baca bawah, bawah lah sebab dia badal kepada dhamir minhu ayyi wahidin kana mana-mana satu ada ia okey jadi apa yang kalau kita kata dhamir hu itu kembali kepada wahidin kembali kepada mudhafun ilaih dari segi dia itu mudhafun ilaih maka akan menjadilah bahawa musannif mentakrifkan setiap satu tu dengan sesuatu yang diisytiqaqkan pada mana-mana satu daripadanya sebab apa sebab ay kullu wahidin wahidin dengan dengan nakirahnya situ boleh mana-mana satulah ha fayaktadi maka memberi faham fayaktadi annahu arrafa bahawa musannif mentakrifkan wujud bil ladhi dengan apa yang diishtaqa imma minhu sama ada diishtaqa daripada kalimah al wujud atau min ghairihi atau selain pada wujud ha guna ni ha, ni satu lagi ni ha boleh faham tak tu ha Okay. Jadi hak iskal kedua kalau kita kata dhamir tu kembali kepada wahidin dia akan jadi gini dia akan jadi wujud itu boleh ditakrifkan dengan al-wajib pun boleh ha, eh, ah, al-wajib ha, ah, gua anda ni ni takrifkan bi ayyi wahidin lah sebab dia kata uh, bi mashtuq minhu ay wahidin wahidin nakirah mana-mana satu jadi al-wujud itu apa takrifnya al-wujud takrifnya al-wajib pun boleh kita nak takrifkan kita nak takrifkan dia al-wujud itu al-mustahil pun pun boleh nak takrifkan dia itu al-jaiz pun boleh. Ha, sebab apa? Sebab ayy <tik> wahidi. Ha? Kerana uh, bimashtuqa minhu ay min ahad. Ahad itu mana-mana satu. Ha, kalau melihat kepada makna mudhafu ilaih itu sendiri satu. Mana-mana satu. Maka wujud itu boleh kita takrifkan dengan mustahil. Tak. Nah. Ha, Ma la fil akli Wujuduhu boleh saja. Ha, tapi betul ke gitu? Ah, ha, jadi jawapannya ha, tidak kena. Wa kadzal baqiyah begitu juga yang lain iaitu al, al, istihalah contohnya al istihalah. Istihalah tu takrif dia mana-mana satu yang diishtiqaq daripada tiga-tiga itu. Al istihalah tu kita takrifkan dia dengan al wajib pun apa? Kita takrifkan dengan al jaiz pun tidak ada masalah sebab mana-mana satu wa kadzal baqiyatu wa huwa batilun aidan dan juga iaitu batil tidak sah juga ha, tak kena juga tak, tak kena lah juga begitu okey jadi itu dia iskal hasiluhu hasil bagi iskal yang masyhur pada masalah ini ha, jadi apa jawapannya wa ha, hasilul jawabi hasil jawabnya jawapan kepada iskal tersebut annahu aidun alaihi min haitsu ta'yinuhu bahawa dhamir itu kembali kepadanya dari segi ta'yinuhu tertentu ia tertentu ia ay bimashtuqa min wahid dengan apa yang diishtiqaqkan daripada itu yang satu tertentu daripada apa yang diistiqaqkan kalimah itu ha min zalikal wahidil muayyan dengan itu satu yang tertentu al munasibi yang munasabah lahu baginya ha bagi bagi tiap-tiap hukum tadilah maka al wujub apa yang istiqaq ah yang sesuai dengannya ialah wajib dia istiqaq dengan tiap-tiap satu yang tertentu dengan perkara yang munasabah dengan dia jadi, kalau alistihalah ditakrifkan dengan apa? Ditakrifkan dengan mustahil. Kan mustahil tu munasabah dengan istihalah. Aa, Jadi, satu tu satu yang tertentu. Bukan satu dengan makna mana-mana satu. Satu yang tertentu. Jadi, dia kata, a Anahu a'idun alaihi min haifu ta'yinuhu ay bimashtuqa min dhalikal wahidil mu'ayyan al-munasibi lahu fil ishtiqaqi yang munasabah baginya pada ishtiqaq pada ambilan kata itu binaan ha, hala kaunihi mabniyan ini dibina di atas ala anna fi dhamiri bahawa pada dhamir itu istikhdaman berlaku istikhdaman istikhdaman jadi isi anna muakhar eh. okey pada dhamir dhamir mana bima shtu qominhu minhu tu berlaku istihdam ha, ini dalam balaghah bahawa kembali dhamir yarji'u dhamir ila ghairi ma'nahul awwal kembali dhamir kepada bukan maknanya yang pertama ha, itu uh, pengertian mafhum bagi lah dhamir tu dia tidak kembali kepada dia kembali pada lafaz yang pertama tapi dengan makna lain dengan makna bukan makna yang pertama digunakan lafaz itu. Ha, ini kalau kita baca sebelum ni pun kita dah biasa sebut lah. Ha, masa kita baca apa ni. Hashiyah bajuri ala sanusiyah pun kita sebut. Tak. Ha, istighdam. Hashiyah sitim pun kita berlaku. Dah dah dah, dah jelas dah istighdam ni eh. Ha, kalau nak panjang lagi buka kitab. Kitab balagoh lah. Okay. Ayyarji al-damir ila ila uh, uh, an yarji' ja ad bi ghairi ma'nahu awal awwal itu kembali bukan dengan makna yang pertama. Okey. Uh, jadi kata Syekh Syarqawi uh, dalam uh, ibarat itu berlaku istighdam Pada dhamir itu berlaku istiqdam. Au jaryan alal qawl Ataupun Berlaku di atas jaryan alal qawl Bi anna dhamira Al-a'idha ilan nakirati Ma'rifatun. Ha, boleh juga kita nak kata dia berlaku atas perkataan pandangan yang mengatakan Dhamir yang kembali kepada nakirah itu ma'rifah. Nampak? Mushtaqa minhu. Minhu tu dhamir kan? Kembali kepada nakirah. Kula wahidin. Nakirah tu wahidin tu nakirah. Ha, tapi bila dhamir tu kembali pada lafaz nakirah, dia itu dhamir itu memberi makna ma'rifah dah. Sebagaimana kaedah lah. Tak? Aa, apa ni? Uh, Iza u'ida uh, Iza u'ida Ma'rifatan Al-lafzu al Iza -al u'ida Ma'rifatan Fahuwa ainul awal Kan Kalimah itu bika, Jika diulang Dia memberi Memberi menunjuk kepada Yang pertama waktu Macam aa, Apa nama ni uh, fa, aa, fa aa, Kama arsalna ila fir'auna rasula Rasulan Fa'asaf fir'auna rasul Ha, itu kalau kalimah yang serupa Kalimah kedua itu menunjuk pada yang pertama Sekarang ni ha, Dhamir itu Apabila ber, datang selepas Daripada satu kalimah nakirah ha, Dalam contoh ayat ini Arrafa kulla wahidin ha, Bimashtuka min hu Ay min wahidin Jadi hu itu kembali pada nakirah Hu itu telah menjadi Ma'rifah Ha, itu atas pandangan yang mengatakan bi'an nadzamirul aida ila an-nakirati ma'rifatun. Ha, jadi apa maksud ai muradun bihi muayyanun. Ha, yang dikehendaki dengannya ialah muayyan. Ha, yang tertentu bukan wahidin di mak bi makna ayyu ayyu wahidin kana mana-mana satu pun. Ha, bukan makna itu tapi wahid muayyan al-munasib Uh, satu, satu yang tertentu yang munasabah. Okey, boleh. Uh, jadi malam ni banyaknya tersentuh bab eh ibarah saja Bak uh, bab uh, fakul ibarah dan juga takdir. Ha. Uh. Okey, habis eh. Wal ahsanu. Uh, itu jawapan tadi. Uh, kata muhasyi kita Syekh Syarqawi rahimahullah. Yang lebih eloknya Wal-ahsanu ha, Yang lebih eloknya Al-jawabu Ialah jawapan Bi-annal umumal mustafadah min kullin Mulahadhun ba'da irja'i dhamiri li wahidin <laughs> ha, Kata dia bahawa Umum yang diistifadah Yang difaham daripada min kullin daripada lafaz kul itu umum itu mula hadun itu hanya dilhaud hanya diperhatikan ditilik aa, setelah dikembalikan dhamir kepada wahid setelah dikembalikan dhamir itu kepada wahidin kan arfa kull wahidin katanya kul itu hanya kita tengok kepada umum makna itu setelah dhamir masytuq minhu tu dikembalikan kepada wahidin. Ha, bagaimana jadinya? Ha, tengok dia kata fa ka qala maka seakan-akan muhasyi kita kata arrafa wahidan bi masytuq minhu musannih mentakrifkan satu yakni mana-mana satulah dengan apa yang diistiqahkan daripadanya daripada satu itu. Kalau al-wujub, ta'rihnya apa? Apa yang diistiqah daripada wujub? Lafah al-wajib. Maka wujub ditarifkan dengan wajib. Ah, ha? jelaslah, betul lah. Kenalah tu. Ha, jadi pakai annahu qala arafa wahidan bimashtuq minhu. Ah, itu Uh, selesai bila dah kita kembalikan dhamir minhu tu kembali, kembali pada wahid thumma udkhila kemudian dimasukkan lafzu kul ha, lepas tu baru buat mari kul baru buat mari kul Nampak? Ha, lepas kita kembalikan dhamir bi mashtuqam minhu ay min wahid baru kita buat masuk balik kita datangkan kul tujuan apa li ifadati ta'mim untuk memberi faedah umum memberi faedah umum maka jadilah uh, ayat itu ibarat itu fasara kullu wahidin arrafa kullu wahidin ila akhirih ha, apa ha, ni menarik ni ha, bagaimana teliti dan uh, halusnya kalau kita nak tak tafkik atau kita nak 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 uh, huraikan dan nak analisiskan ibarat kalam uh, musannif. Ada nah, begitulah ha sya'nu ashabul hawashi. Uh, uh, jadi ashabul hawashi hawashi hasiah hawashi, sebegini ni la yunasibu al mubtadi'in wasighalah kuranglah tak sesuai lah. Nah, sebab dia tak jadi tak jadi kepada kepada ilmu akidah saja dah. Jadi capur sekali dah. Nah, nampak tak? Ha, cumanya kena banyak bantuan daripada ilmu-ilmu alat lah. Ilmu-ilmu alat kerana dia akan sebut segala apa yang boleh disebut untuk me mensyarahkan dan menerangkan kepada kalam kalamatan. Okey. Habis. Ha, kemudian. Li li'annal mushtaqa akhassu. Ha, ni kita tengok pada Uh, kata kata uh, syarih pula. Uh, boleh faham tak tu? Sahabat-sahabat asatizah sekalian, uh, ah ikhwah-ikhwah sekalian, uh, kalau ada nak nak suruh nak tanya ke apa tanyalah. Ah uh, kalau uh, ada apa-apa nak komen atau nak beri pandangan aku, sila-sila. Uh, boleh faham tak tu? Uh, okay Okey. Kita tengok pada kata Syeikh uh, al hudhudi Kenapa dia tak arifkan uh, al-wujud dengan al-wajib? Padahal al-wajib tu min minal wujud. Iaitu kalimah yang diishtiqa daripada kalimah wujud. Al-wujud. Ha, li'annal mushtaqa akhassu minal mushtaqi minhu ha, Ini illah dia. Kerana kalimah mushtaq itu lebih khusus daripada kalimah yang diistiqaqkan daripadanya, kalimah asal yang diambil. Kalimah terbitan, ha, kalau kita nak kita nak mudahkan dia punya bahasa. Kata terbitan itu lebih khusus daripada kata awalan, kata asal dia. Ah, ha, nak kata asal. Jadi hak lebih khususnya kata terbitan sebab ia merujuk pada makna khusus. Ha, maka wa ma'rifatul akhasi tastalzimu ma'rifatal a'ammi dan mengetahui yang lebih khusus melazimi oleh melazimi akan mengetahui yang lebih umum tahu benda yang khusus oh dengan sendiri kita tahu benda yang benda umum ha, tahu benda yang khusus ha, bila khusus kita tahu hak umum kita lagi tahulah kita kenal apa hakikat insan. Al-insan huwa hayawanun natikun. Maka dengan sendiri kita tahu apa itu hayawan. Kerana insan, ha, insan tu hayawanun natik. Lebih khusus daripada daripada mafhum insan yang lebih umum. Ha, tak. Ha, itu itu contoh nak kata. Ha, dia kata mengetahui yang, yang akhas, melazimi akan mengetahui yang lebih khusus. Kenapa? Li'annal a'ammah Juz'ul akhasi kerana yang umum tu juz'uk daripada yang khusus. Dia juz'uk kan? Ha, jadi tidakkah al-hayawan anna natikun? Tak. Itu tu yang yang dia ini ialah ta'rif kepada al-insan. -in Maka hayawan tu sendiri ialah juz'uk daripada ha, al-a'am juz'u minal akhas. Yang khusus tu hayawan natik mafhum kepada insan tu. Maka bila kita tahu insan, kita tahulah apa takrif al-hayawan. Ha, okay. Ha, habis. Faqala, maka katanya fal okay, wajibu. masuk balik pada kalam muhashir rahimahullah. Qawluhu. yang jadi payah sikitnya sebab kita kita terpaksa terjemah tak? Ha, kalau kalau kita baca ni dengan tak terjemuh ni atau kita terjemuh kot bahasa Arab, kita syarah bahasa Arab selagi mudah. Sebab yang jadi letih sikit, letih pihak, pihak, pihak anak lah. Sebab kita terpaksa menterjemahkan dan juga menukarkan istilah-istilah ataupun ibarat tersebut ke dalam bahasa Melayu. Ha, nampak tak? ni kalau kalau baca dengan asatizah yang yang apa ni Basara belaka ni Oh senang Boleh lagi laju Boleh lagi laju Baca je Aa, Ada cuma Apa isykar yang berlaku Pada Taswir Taswir ibarat Ataupun Pada takdir tu ha, tu boleh Mudah-mudah Ke kita nak buat basara belaka Aa, Cepat sikit Boleh cepat sikit Sesa kan Aa, Sebab ramai pun yang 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 Lepasan timur tengah pun Ramai ni Yang lepasan Lepasan pengajian Arab pun ada ni uh, Okay jadi Kalau Kalau Maknanya Kalau uh, Buat bahasa Arab Kita baca saja Bukan baca sajalah. Tapi syarah itu Ataupun penerangan tu Kita Kita uh, uh, Banyakkan dalam bahasa Arab uh, Maka dia akan jadi Jadi Cepat sikit lah uh, Tapi jadi Wahok sikit Kita kena Atau jadi payah sikit Bila nak terjemah bahasa Melayu tu Okay. Asalullah al-afu wal-afiyah. Allahumma a'inna ya Rab. Okay. Qawluhu li'ana al-mushtaqa akhassu. Kerana mushtaq itu lebih khusus. Hmm. Mana mushtaq pula nak terang. <laughs> mushtaq. Kalimah yang diambilan. Ya'ni kalimah kata terbitan. Itu lebih khusus. Okay. Fal wajibu. Maka wajib itu mushtaq dia. Mushtaq. Mushtaq minhu ialah al-wujud itu mushtaq minhu kita panggil kalimah awal awalan ataupun kata asal. Ah ha. mushtaq itu kata terbitan. Maka al-wajib itu kata terbitan bagi al-wujub. Wujud itu asal dia masdar kan. Maka fal-wajibu dha apa apa dia takrif wajib. Fal-wajibu dhatun thabata lahal wujubu ialah zat. Yang sabit baginya uh, oleh sifat wujud Uh, itu takrif al-wajib. Al-wajib ialah zat yang ada atau sabit padanya sifat al-wujud. Uh, ni kita kata hamlun muwata'ah ni. Uh, hamlun muwata'ah. Uh, tadi jumpa istilah. Kalau kita bahasa Tengganu belah Fatah Timur kata, kena atas butir. Kena atas butir. Maknanya, mubtada khobar. Khobar dia tu kena atas butir atas muptadak tu. Uh, wajib tu apa? Zatun sabatalah hal wujud zat yang sabit baginya wa sifat wujud. Okey. Fa fihi ha, maka padanya pada al wajib itu ma fil wujud apa yang ada pada pada mafhum wujud waziyadatun. ziyadatun. Fa fihi ma fil wujubi wa Maka pada kalimah wajib itu dalam wajib itu terkandung al wujud dan lebih lagi. Ha, al wujud waziyadah. Ha, wujud dan lebih lagi ha, maka fayal zamu sebab apa sebab ia bukan bukan kita faham mafhum wujud sahaja tapi kita faham apa dia tu dia tak dia itu ada pada zat maka kita panggil zat yang bersifat dengan wujud itu al wajib ha, jadi bukan sekadar wujud saja tapi wujubun dah. maka fayal zamu min wujudihi maka lazim daripada adanya ia ha, adanya al wajib wujudul wujubi ha, lazim oleh ada al wujub bila kita kata ada al wajib maka dengan sendiri dalam tu adalah al wujub ha, okey bi khilafi wujudil wujub ha, bersalahan dengan ada wujub ha, ada wujub la yalzamu minhu wujudul wajib ada wujud ada sifat wujub tidak lazim daripadanya ada yang bersifat dengan wajib ha. kalau kita kata ada wujud tak lazim ada al wajib tak no. ha, ah tak lazim ha. sebab mafhum wujud tu saja ialah sifat ha. tapi bila kata mafhum wajib ah ha, dia takkan ada al wajib kecuali ada zat yang bersifat dengan wujud ha. jadi bi khilaf wujud al wujub la yanzamu minhu wujud al wajib fa innaka taqulu kana sesungguhnya engkau berkata al wujubu sabitun lillahi ta'ala wujub itu sabit bagi Allah ha wujud itu wujub itu sabit bagi Allah ta'ala ha bila begitu faqad wujida al wujub maka wujub itu ada fa fi hadza ha, pada ibarat ini pada statement atau qadhiyah ini apa yang ada al wujub sabitun lillah itu hak adanya al wujub fi hadza bidunil wajib tapi al wajib ada tak al wajib tak ada ha tak al wajib tak ada Wujub tu sabit bagi tuhan nak cerita wujub je. al wajib tu tak ada Kenapa? Li'adami dalalati zalika ala zat kerana dia tidak tidak menunjukkan demikian, yakni tidak menunjukkan kalimah al-wujub di atas zat. Dia hanya merujuk pada sifat saja. Okey. Li adami dalalati zalika ala zat allati hiya min jumlati ma'nal wajib. Yang mana ia itu, zat itulah daripada jumlah, ha, uh, daripada himpunan makna wajib. Uh, Al-wajib itu, dalam makna wajib itu, kita mafhu, faham daripada itu mafhum daripada lafaz al wajib ada zat yang bersifat dengan wujud. Ha, jadi zat tu hak tak ada pada kalau kita kata kalimah al wujub sahaja. Al wujub saja dia hanya difaham sebagai sifat saja. Tak ada dalam tu zat. Ah ha, li adami dalalati zalika okay. ala okay. zal lati hiya min wajib. Maka situ ah uh, okey. Fal muradu bil khusus maka yang dikehendaki dengan khusus khusus mana ni? Li anna al Ah al khusus ai al mafhumi. Al mafhum min min lafzihi al min ka min qawlihi al akhass. Jadi al khusus <Apollo> ini mafhum daripada kalam syarah al akhass. Maka yang dikehendaki dengan khusus itu apa maksud akhass? Yakni khusus itulah qillatul afrad ha iaitu sedikitnya afrad ha al mushta itu akhas akhas makna lebih sikit afrad dia daripada mushta minhu ha mushtaq, al wajib tu yang wajib itu lebih sikit daripada ha, al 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 wujub ha jadi fal muradu bil khusus qillatul afrad Uh, ialah sedikit afrod kenapa li annal la yatahaqqaqu bi nunil wujub kerana al wajib itu tidak akan ada ia tidak akan uh, tahakkuk tidak akan sungguh dia tanpa ada wujub bikhilafil wujub lain dengan al wujub itu sendiri fa innahu yatahaqqaqu bidunil wajib kerana mafhum wujub itu sungguh ia walaupun tak ada wajib Wajib tak ada pun zat yang bersifat dengan wujud pun. Wujud itu mafhum dia mafhum. Mafhum dia itu maklum. Jadi mafhum dia umum lah. Maka kerana itu, wujud itu lebih umum. Wajib itu khusus. Ha, kat situ dia kata mushtaq itu, akhos tu minal mushtaqi minhu. Wajib itu lebih khusus. Ia ni sedikit afroknya. Ha, dari perbanding dengan al-wujud. Ha, fa'innahu tahakkaku bidunil wajib iaitu boleh tahakkuk tanpa ada zat yang bersifat dengan wajib kama fi mithalil mutaqaddim sebagaimana misal yang telah tersebut dahulu nampak tak ha uh, misal sebut dahulu contoh dalam inilah ha uh, kita kata wujud uh, wujubu uh, alwujub sabitun lillah dan seumpamanyalah fahuma uh, uh, maka fahuma Nazirul insan wal hayawan. Ini ha, ni dia buat contoh lagi. Ha, maknanya, ha, baiknya tuan kita kita, Syekh Syarqawi ni. Dia buat contoh pula. Nak uji faham. Ha, dia kata perumpamaannya. Fahuma nazirul al insan wal hayawan. Ha, contoh kita nak kata mustaq ini ha, lebih khusus. Mana lebih khusus, mana lebih umum ni. Contoh umpama kalimah insan dan kalimah hayawan. Fa'inal insana akhassu Insan itu lebih khusus Li'annahu hayawanu natikun Kerana dia itu hayawan yang natik Fakulama wujida Bila mana ada Adanya insan Wujidal hayawan Maka adalah hayawan itu Bila ada manusia memang ada Ada hayawan lah Sebab manusia itu hayawan dah Wal hayawanu a'ammu Dan hayawan itu lebih umum Fa innahu yujadu biduni insan kerana haiwan tu boleh ada tanpa ada manusia. Ha tak. Fi nahwi faras al faras kuda. Kuda haiwan tak haiwan tapi manusia tak tak. Ha jadi mafhum haiwan itu lebih umum daripada mafhum al insan. Tapi bila adanya insan tentu ada haiwan. Tapi tak semestinya bila ada haiwan itu adanya insan kerana haiwan itu lebih umum. Nahwu fi nahwi farasi wal himar wa in kana al hayawanu walaupun hayawan itu yasihu hamluhu ala al insan boleh kita tanggung dia atas makna insan boleh bila ada manusia pun panggil hayawan nak panggil hayawan juga ha, bi khilafil wajib ah ha, ini ah jadi nazir itu kod mana kod belah umum dan juga kod belah umum nak aa, perumpamaan itu nak menyerupakan dari segi mana umum mana khusus. Ah, ha. Tapi bezanya ha. walaupun wa in al hayawanu yasihu hamluhu alal al insan. Walaupun hayawan tu boleh kita tanggung atas insan bi khilafil wajib lain dengan dengan kalimah wajib la yasihu hamluhu alal al wujub. Tak boleh kita tanggungnya atas makna wujub. Ha. Adakah al wujub itu kita boleh namakan wajib? Tak boleh. Ha, tapi kalau hayawan dengan insan boleh. Ha, Insan tu boleh kita nama hayawan tak? Insan kita boleh namakan dia hayawan. Tapi al-wujub kita boleh namakan dia al-wajib tak? Tu tak boleh. Ha, jadi nazir di sini. Ha, sebab itu nazir. Ha, nazir ni apa nama ni? Perbandingan. Ha, dia ada beza dengan syabih tak? Ha, jadi nazir ni ayyashtarika walau min wajhin wahid an yashtarika bersepakat dua perkara walau min wajhin wahid walaupun dari segi satu aspek saja kita boleh kata dah Hadha nadhiru hadha. ini bandingan ini jadi bandingan tu walaupun pada satu satu aspek aja tak mesti semua aspek Aa, kalau semua aspek aspek itu panggil mafil kalau fi ba fi aktsaril wujuh kita panggil syabih wa an-nadhiru an yashtarika walau fi wajhin wahidin walaupun pada satu wajah sahaja. Okey, uh, mana tadi? Hmm, bi khilaf fa innahu fa innahu la yasihu amlu ala al wujub. Wajib itu tak boleh kita nak tengok atas wujud Wujud boleh kita nama wajib, tak boleh. Tapi uh, insan boleh kita panggil haiwan. Okey, hadza ah hadza -ha. ha apa tu? Hadza huwa. Ha, inilah ia. Ha, ini dah penerangan dia. Ha. Okey. Habis tu. Ha tu nak dia makna ha ni uh, ha ha gitu lah maksudnya. inilah ia. Ah inilah penerangan. Ini. Selesai lah tu. Masuk lain pula. Wa fil jawabil mazkur. Oh wa buhitha Oh panjang lagi nak sapa ni. Hmm panjang lagi nak sapa. Jadi dia pun kata wa Wahadha. wa Wahadha. Wahadha. taufiq wa billahi alaikum Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, kita sambung pada kesempatan yang akan datang. bila taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.